mind and me on a meal Mogondo shots down, no one about a job woman, meaning I land all your Jimmy, and after which you go check and you got to a tumor. So we retire. Aya, why you? So, Shatton, go to Shatton. Shatton sisters. In Daruta CM. Kainet keburon Aaron Boas, jatian jeda na mwago de lang kago bek mwai. Jintaro ta siyem de meru ka. Nela di tos, tiyan dami marana. Eh, bumaro na kan nyan nyan da shaks na tayo tira sa tafala kamagun. Aku tu tak ada tangga masa sekali tak ada tangga melu. Paman Junwiro. Eh? Kau ni tak kau guru orang mus? Mampu. Guru orang mata lihat ni. Bungui mampu. Kau ni tak kau guru orang mata mangu jenis tal. Kau pun ada nan lele lagi lele kan nama je. Kau ni tak kau Alexa roti si, nanti nanti dah nelayan ni. Alasun papa. Enggak tu he, one strong boy. Nanti nelayan dah mesti tahu. Enggak tu tu kau kau nak share ini, tak? Kita nanti number and then iskibeh sih yang alaga abi. Asmaliat, oh prevent kido kau, amunera wapta agullo sabari. Alasun apa jesso? Oh amung oh. Ina so miga tangi tu guli lasu na jesso. Ah, mai pun nafas no missing. Ah, kongko engko mukto, dene kago mukte wech kecik korap sairas. Ah, si gay gay puan ni, kong kamu ni jom niat. Acor puan dit negi tinggal engen ni. Sairas. So ni pun cina nasi ratu guli kasa ke lah liang kago kago an lagi. Kau tipsi kong mai kong koyang ngalai jam cegororan ni. Kau makin macam kenda, kenda tiada nak program dewa kita sungguh. Mai pihon makin dah gitu lagi. Kau sayi rasa, kau curi orang ni. Okay, kau mahu pihon makin dah le sayi rasa, kau gigi nama tuan tienda. Kingo nama gigi satu tu ala kianu. Kingo nama ia satu tu. Kau kira nama yang mana? Kira nama yang kau pungut sama kakek atau masuk sekolah school? Ini lagi gino cok. Kau nak kau kira nama mi form two mau kenal lagi nama saya ras ini form apa? Form two. So gigi apa anda lalu ak saya ras? Enggak lega tienda. Aku nasi retu kulke makin niaga cemnya. Ata cah ingat nan? Ata cah ingat nan? Ungu ini tenja ingat nan? Agi kurang naran algemnya nosan. Weri no leba masih. Elongisa, pihak lagi. Hello, Omar lagi kau setiap dan semua gule. Ia nangguni amun migumye. Hendak cingwan nwegi buat cini kita ya. Okey ane nate. Mia kebaran semua gule. Iga tuan neba aku kuat. Torine aku tiennias kairun. Torgi kau ni nala Omar. Sawa sawa, kau kau missing sih dulu ha. Kau iron ni? Tiga atau mua itu? Karena mua ni keguruan ti marin. Kau mua ini kau kau saya rasa muka tajaj. Muka tajaj. Oh tajaj dia ni tu saya rasa dia ni tu dia ni tu kau ni. Kau cakap ni tak saya rasa. Kau cakap ni dia ni tu dia ni tu elok ni dia ni. Kenapa saya ras? Saya ras kerana kau curi tabkiri. So saya.
Cyrus kongoi ki nyon bat de tugul chebo kibe kumbe ora ine 12 12 kora ko nyuna so kongoi Cyrus chamu die ni tugul kongoi teru pa ngairo tikyo ngairo tikyo bra se Nyona kuche banungu aga kuche banungu ane. Kora nyawi nyaga si kiki nyaga si kiki. Kamu raja musara sana lagi kau tinjau lagi kita setakat ini. So, saya rasa kora kami tuh untuk bagian ni. Ni kami lah pas bel akibat mainnya sakila. Kita dah sini kita bawa ni kira ni ni lagi kita. Aja. Kita arrive lagi ane si kiki. Betul, itu sekarang kita ni dapat kasih dia. Kita nak no, coba dimu tengah di langat ni si. Ada orang, mana dia? So, kalau kita ni jadi belaga, kita ni jadi belaga, mana tinggal sini kasih dia. Sasa, pasal ras, bungkus, saya rasa nak kasih dia apa ni le? Oh, agak juga ada yang cerita. Kita malu macam mana kita bersih. Kau yang baru, saya rasa bercinta agi ini bicu, bicu bercinta juga. Mami mana ni? Ibu orang dah bicu, kita ni cendera ni lelaki ni. Macam mana? Lebatian itu? Macam sih lebatian itu? Kini dulu mana? Ini mana ni tuan ni ada? Tiga lagi bukan ni ada jasa. Ini, apa ni sih ni? Siapa cina beli? Tiga ratus ribu.